Institut Kefahaman Islam Malaysia dengan sukacitanya melancarkan pertandingan mereka cipta video pendek Kefahaman Islam. Penyertaan adalah terbuka kepada semua penuntut IPTA dan IPTS di Malaysia. Anda dipelawa untuk menghantar karya kreatif mengikut tema dan syarat yang ditetapkan. Syarat-syarat penyertaan adalah seperti berikut. Video penyertaan hendaklah berdurasi 5 minit. Format video hendaklah dalam bentuk MOV atau MP4 dan beresolusi tinggi atau Full HD. Imbas kod yang tertera bagi syarat khusus penyertaan. 13 tema karya filem pendek yang ditetapkan adalah seperti yang tertera. Juara bakal membawa pulang wang tunai bernilai RM15,000 Malaysia. Tempat kedua, wang tunai bernilai RM10,000 Malaysia. Tempat ketiga, wang tunai bernilai RM5,000 Malaysia. Dan 5 pemenang sagu hati akan menerima hadiah bernilai RM1,000 bagi setiap peserta. Hantarkan karya anda sebelum atau pada 31 Julai 2023. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang VIPKEY, sila hadir ke Majlis Apresiasi Filem Pendek Islami Anjuran Institut Kefahaman Islam Malaysia. Sebarang pertanyaan, hubungi unit program dan latihan IKIM seperti nombor yang tertera.